Let's learn names of pet and domestic animals. Dog. Dog. Cat. Cat. Rabbit. Rabbit. Turtle. Turtle. Squirrel. Squirrel. Guinea pig. Guinea pig. Rat. Rat. Buffalo. Buffalo. Camel. Camel. Cow. Cow. Donkey. Donkey. Pig. Pig. Horse. Horse. Goat. Goat. Sheep. Sheep. Dog. Cat. Rabbit. Turtle. Squirrel. Rat. Guinea pig. Cow. Buffalo. Camel. Horse. Donkey. Goat. Pig. Sheep.